Dia curi duit orang beli Quran. Apa kau hukumnya? Baik benar pencuri ni. Faham tak? Orang lain curi beli dadah, dia beli Quran. Tak kira lah. Apa saja amal baik bersumber daripada modal yang haram jadi tidak baik. Iza jitama'al halal wal haram faghullibal haram. Apabila berhimpun suatu yang elok, yang halal dengan suatu yang haram, hukumnya dimenangkan yang haram. Faham? Walaupun yang haram itu sedikit, yang baik itu banyak, tetap hukumnya menang yang haram. Faham lagi? Air zam-zam satu botol, air kencing satu titik, jadi najis. Air sampai dua kolah, lima baldi, belum sampai dua kolah, masuk setitik air kencing, mutan najis. Nampak lagi? Sahabat kata, man ishtara sauban bi asyarati darahima. Barang siapa beli sehelai baju harga RM10, 10 riyal, dirhamun minha min haram, seriyal hak haram, 9 riyal duit halal. La yaqulullah salatahu ma dama fi, Allah takkan terima salat sepanjang dia pakai baju itu. Kenapa? Ada seriyal hak haram. Okey. Ha. Jangan sikit haram tak boleh kak. Sikit-sikit je. Nampak tak? Ha. Nasi air sepriuk, tai ayam sesudu. Ha. Sesudu tai ayam munak baru berok. Nasi air sepriuk, panah-panah gaul. Munak kau. Munak makan tak nasi air tu? Makan tak? Nak tak? Sesudu je cik ayam. Faham lagi? Menang cik ayam. Bayangkan orang ni bukan sesudu. Zaman kita ni tai ayam sepriuk, nasi air sesudu. Harta orang sekarang betul tak? Banyak yang haram. Neh, ha, tapi rasa sedap kok. Neh, piti haram bahang McD. Ha jalu. Tak mudah. Nah. Ha? Akhirat baru tahu. Nah. Kulullah min nabata min suh fanara aulabi. Siapa makan makanan haram, go to hell. Masuk neraka.